Yami dia akan baca pasport kat luar dulu. Dulu kita masuk dulu. Kerajaan tidak mengambil keputusan terburu-buru berhubung cadangan memperkenalkan perkhidmatan teksi motosikal atau Gojek di negara ini. Menteri Pembangunan Usahawan Dato' Seri Muhammad Rezwan Yusof berkata, inisiatif digerakkan Kementerian Belia dan Sukan KBS itu baru pada peringkat cadangan untuk diperhalusi dari semua sudut termasuk undang-undang. Malah setakat ini beliau berkata belum ada kertas jemaah menteri yang membenarkan pelaksanaan Gojek di Malaysia. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mengadakan lawatan di syarikat Datasonic Technology Sendirian Berhad pada Selasa 27 Ogos.